Dia nak ke mana hari ni, bro? Hari ni kita akan bergerak ke Tanjung Malik. Kita akan ke Rawang dulu, ambil dua pergi passenger, member kita. Dan kita terus ke Tanjung Malik dan kita kena Pau Iman. Okey, okey. Ada Pau Iman dan kita plan nak ke mana. Kita hurih, mandi-mandi ke. Ada mandi-mandi, ada buat seluar lebih, bro? Sepeda merah. Okey, eh. Okay, bro, hari ni. I'm ready, brother. Hari ni kita ke Tanjung Malim, eh? Yes. Okay, seronok, eh? Okay, sangat tu. Nanti, eh? Okay. Kita sampai ke Datuk.